Okay, ada soalan lain? Last question. Soalan untuk YB Park. Sekarang ni mandat telah diberikan kepada YB untuk perkhidmatan kepada rakyat. So perkara pertama yang akan dimulakan, perancangan pertama sebagai wakil rakyat. Pertama sekali, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pemerintah di Kuala Kubu Baharu yang memberi kepercayaan kepada saya sebagai wakil rakyat, suara mereka di Dewan Undangan Negeri Selangor. Terima kasih kepada seluruh jentera daripada Kerajaan Perpaduan, Pakatan Harapan dan terutamanya Barisan Nasional. Saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada saudari, mendiang saudari Lee Ki-hyung yang selama ini berdedikasi, berkhidmat kepada penduduk warga Kuala Kubu. Dan juga saya ingin mengucap terima kasih kepada Mr. Lee, suami kepada mendiang yang memberi sokongan yang penuh kepada saya. Perkara saya yang saya akan lakukan adalah saya ingin mendengar dan mencari masalah mana masalah yang paling terdesak kepada penduduk tempatan, dan saya akan bekerjasama bergerak sebagai pasukan untuk menyelesaikan masalah tempatan untuk menjamin kesejahteraan rakyat. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada seluruh rakan media yang telah bekerja keras sepanjang kempen ini. Dan tidak lupa juga kemenangan ini tidak lebih bermakna dengan sokongan penuh daripada suami saya dan juga keluarga yang tersayang. Dan last sekali, saya lah wakil rakyat kepada semua penduduk Kuala Kubu, tidak kira bangsa, agama dan latar belakang politik. Dan saya berhasrat untuk mewakil semua penduduk Kuala Kubu Baru. Sekian, terima kasih. Saya sebenarnya kempen ni saya duduk sini dan sekarang saya tengah cari rumah dan saya akan pindah di sini. Terima kasih. Saya rasa kita telah dengar perspektif dengan itu kerja besar dan saya tidak akan ulang apa yang beliau nyatakan tadi. Tapi saya rasa satu perkara yang perlu kita rakamkan selain daripada ucapan terima kasih kepada seluruh jentera dan kepimpinan yang telah pun turun dan bantu dalam kempen 14 hari yang lalu, kita juga perlu rakamkan penghargaan kita kepada Yang Amat Terhormat Menteri Besar Selangor. Kerana saya rasa keputusan dalam pilihan raya kecil ini menunjukkan satu endorsement terhadap pimpinan beliau dan juga kerajaan negeri Selangor. Dan ini menunjukkan juga bahawa rakyat ingin meneruskan dengan kerja baik saudari Lee Ki-hyung. Dan saya rasa selepas 2 minggu berkempen, saudari Pang telah pun mendengar banyak masalah on the ground and work has to start now. So itu sangat penting dan saya rasa dengan kerjasama kerajaan negeri dan semua pihak-pihak yang terbabit, ini adalah satu perkara yang akan diteruskan dengan segera. Selain daripada itu, saya rasa juga keputusan ini menunjukkan bahawa rakyat inginkan satu kerajaan yang stabil dengan misi dan visi yang stabil dalam pimpinan yang kita lihat dalam kerajaan perpaduan, khususnya dalam pimpinan Perdana Menteri kita Dato' Sri Ibrahim. Jadi kita menunjukkan kerjaya ini adalah kerjaya untuk kita semua dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua kerana kita terpun berusaha dengan sungguh-sungguh untuk memenangkan calon kita dalam pilihan raya kecil ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, mewakili Barisan Nasional Negeri Selangor. Saya ingin mengucapkan juga terima kasih kepada para-para pengundi daripada Kuala Kubu Baru yang telah memberikan kepercayaan dan undi serta sokongan mereka kepada saudari Pak yang telah secara tidak resminya belum berhubung telah memenangi pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru. Daripada Pakatan UMNO dan Barisan Nasional,
Kami melihatkan kerjasama yang telah pun kita bincang dan telah kita rangka daripada awal lagi, sebaik sahaja tarikh penamaan calon dan tarikh pengundian diumumkan oleh SPR. Gerak kerja telah pun kita susun bersama dengan Pakatan Harapan. Keserasian jentera ini dapat kita lihat apabila UMNO dan Barisan Nasional telah diamanahkan untuk mengepalai, mengetuai 3 PDM hasil dari persetujuan sahabat saya yang berhormat Datuk Seri dan pimpinan Pakatan Harapan. Dan kita telah memimpin ke 8 PDM yang majoriti Melayu itu dengan baik, dan Alhamdulillah 2 PDM telah dapat kita tawar semula, termasuk PDM Keliling, Petak Keliling dan Sungai Kampung Air Jernih. Dan ini merupakan satu telahan yang tepat, sebab di peringkat awal lagi saya telah maklumkan kepada para pengundi UMNO dan Barisan Nasional yang berada dalam Kuala Kubu Baru, kita mengetahui strategi yang akan digunakan oleh bekas-bekas pemimpin UMNO yang telah berada di sana, yang mana mereka akan melakukan serangan, mereka akan memastikan, memujuk, merayu, mengelirukan pengundi-pengundi ahli-ahli UMNO. Alhamdulillah, keputusan yang telah kita dapat lihat daripada PDM-PDM majoriti Melayu telah membuktikan bahawasanya pengundi-pengundi ahli-ahli UMNO tidak langsung termakan dengan pujukan, rayuan, penipuan, fitnah yang telah dibuat oleh bekas-bekas pemimpin UMNO yang telah berada dalam Perikatan Nasional. Jadi saya percaya inilah satu daripada gandingan yang baik, kepercayaan yang diberikan atas satu sama lain dalam sebuah pasukan yang kuat. Saya percaya saudari PAM juga boleh memainkan peranan kerana calon yang kita ketengahkan dalam Harapan mewakili Kerajaan Perpaduan adalah satu calon yang baik, dan saya percaya saudari PAM boleh melaksanakan tanggungjawab dan tugas beliau sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru yang lebih dinamik, efisien dan bertanggungjawab di masa akan datang. Jadi pihak Barisan Nasional, terima kasih sekali lagi, dan kita akan terus memberikan kerjasama agar Kerajaan Perpaduan yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang dibantu oleh Datuk Seri Dr. Mazid Hamidi sebagai Timbalan Perdana Menteri, akan kita perkukuhkan, kita stabilkan demi kemakmuran dan kesejahteraan rakyat dan tuan. Terima kasih. Mudah-mudahan dan juga rakan-rakan media yang telah berkampung di sini membantu, dan juga Yang Amat Berhormat Datuk Seri, saya juga ambil peluang ini mengucapkan terima kasih kepada semua jentera-jentera UMNO Barisan Nasional yang telah berkampung, bersungguh-sungguh, sehingga kan saya sendiri semalam keluar daripada tempat ini jam 5.10 pagi tadi untuk memastikan supaya pengundi-pengundi putih UMNO dan Barisan Nasional akan tetap bersama dengan Kerajaan Perpaduan dan sampai masing-masing. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Sebelum saya menutup sesi press conference ataupun sidang media ini, pertama bagi pihak Menteri Besar Negeri Selangor, kepimpinan Pakatan Harapan, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun UMNO yang ke-78. Kami sambut pada tahun ini, iaitu 11 hari bulan ini, dan hari ini juga ada sambutan 25 tahun keadilan yang berlangsung di Sabah. Dan semoga dengan ini akan menguatkan lagi gerak kerja dan juga pengurusan dan juga pentadbiran kita. Saya cuma nak recall tadi, based on the history of by-election in Selangor, Balakong, Sungai Kandis, the numbers turn out is very low, it's below 50%. I still remember Sungai Kandis 45%, Balakong last time is only 43%. So, and this time around we managed to make 61%, almost 62%. I think it's a very good number. It's a very good number. Consider as a by-election. Okay, jadi saya ucap terima kasih. Kita kena bagi ruang kepada PAM dan kawan-kawan untuk ke Dewan Pengumuman. Jadi kita tangguhkan dulu sidang media ini. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1, 2, 3.